warisan leh tanya ni ade. Keluar keluar. Apa leh? Keluar keluar. Tapi kita jangan bunuh dah. Kita harus harap pandai telefon saya. Kalau kau jangan betul untuk anak saya takut lah pasal. Kenapa? Iya ambil lah. Iko lah juta ke jalan dia. 20 ke jalan dia. Keluar keluar. Apa leh? Keluar keluar. Tapi kita jangan bunuh dah. Kita harus harap pandai telefon saya. Kalau kau jangan betul untuk anak saya takut lah pasal. Keluar tak? Iya ambil lah. Iko lah juta ke jalan dia awak. 20 ke jalan dia.